Dan. Today we are going to make quark, okay guys. Very well, very well. Bikin mau kali itu. Kasih nanti. Ayo. Sirih mirip powder. So my video personally, masih rasa besar ini. Mungkin, ya, tapi tidak. Yeah. We already add tomato. Ani oil itu mari bakar. Lotion baru ada paste kali this is kind of, ani kipan tu dryer ni tu. Sungguh masuk masuk serius. Rayo ko saag aaje ko khancha ke I don't know arle pani khanu huncha ki nai hai tara hamlai chai especially rayo harlai chai ekdamai man parcha yesto khan ke this Special sih, amra itu sungguh kemasan tuh. Sungguh, orang orang zaman dulu kita orang sekarang tuh udah tahu ini. Jatuh suara suri yo. Lala, banggur kemasan. Banggur kemasan tuh ay. Mana jadi? Kita mana sungguh kemasan? Lo hanya banggur kemasan yang hanya mana? Oh, ay. Yang tadi yang sungguh sakit. Udah tahu apa itu yo? Sungguh bani ini, banggur bani ini. Mula tak? Kita mana? Amra gua mana? Pokoknya ini style buat aja. Sak itu lama sak bagaimana? Rai ini, rai itu sak. Bangun kemana? Especially rai ni, cah. Ina na itu rai itu sak baru alir kan cah. Orang le pun hancur lah, makanan tu baru hancur cah. Lebih sabar dah. Sudah lah. Hmm. Dami. Kau corona, corona kau. Kau sana kau mana ya? Ayo. Kita dah kau dah beres. Kau mana kau mana? Kau. Kau mana? Kau mana lagi? Hei, muk muda ni ada. Ali kat sini cakap dia mesti sih kahwin. Kamu coba ni. Dami. Esok kahwin kita kahwin macam ni. Bos. Hanya kalau mau. Amlo di rumah ni kalle unda dah, na panen dah. Mangur. Oh. Kalle unda ni. Kalau mana tu mesti dia udah ni. Mau kau kah pun terus kita tu kau muda kira saja ni. Kau tu lekar. Kau iman saja mana. Dah apa kesi tu kau muda, mana tu kalle muda. Mana? Kyo. First na buat zaman tu. Manja ni cina tadi tu nama bos mula ni.
Aku tuh
kurang kati gak nih, abo agari nih uyo gak ada, malah ikutan ramai lagi kan, puja hari gak ada drama, ani balik ke kelas nih, bukan bisa semua zaman dia puja hari drama, kosin di depan esok, malah itu pura mon pasti ane, tapi kosin di depan pura ya, kosin di depan nih, koi lagi deh, dosen mau family mau baku, uyo lah, matre kati, kiri, family na bago relatives na bago ekle bago khosini khosi khosini matra kaatnu bhanu ta haina tyo animal la maya nagarne ta haina tei pani aba ke garnu mitho lagcha khane parcha haina mitho lagyapachi kaatnu bhane uyo lagdaina ma manchu bhane kaatdinchu ke re hamro bhajaniya puja bhancha ni sungur ko feri sungur bhani halcha ke Hope guys you like as a video ani khasma त्यस्तो खतरा उयो भिडियो बनाउने पनि हालेको उयो त थिएन त्यो पनि अब हैन लुन त भनेर बनाइदिएको होप तपाईहरुले पनि रमाइलो गर्नु भयो हामी सँगसँगै सो कोही मेरो च्यानलमा नयाँ हुनुहुन्छ भने प्लिज लाइक शेयर सब्स्क्राइब गर्दिनु होला अनि पुरानोहरुले सधैं यसरी नै माया गर्दिरहनु होला है है ओके थैंक यू सो मच सी यू इन नेक्स्ट भिडियो मैले चारो काटी काटी फकाइसके च्वाचेलाई च्वाचे मिठो हुन्छ रे कान पोल्नु मिल्छ रे जिब्रो मज्जा आउँछ रे मैले कट खुवाई खुवाई फकाइसके च्वाचेलाई